Cik, bagi nasi ayam satu. Makan ke? Eh tak, nak minum. Selamat datang, Cik. Cik nak makan apa? Cik, bagi nasi goreng satu. Makan kat sini ke? Eh taklah, makan sana. Cik, bagi mi goreng satu. Makan ke? Eh, tak. Saya nak buang. Selamat datang, Dek. Nak pesan apa? Nenek saya pesan, jangan cakap dengan orang yang tak kenal. Selamat datang, Dek. Nak makan apa? Nak nasi goreng kampung? Kampung bagi lebih. Selamat datang, Dek. Nak makan apa?